working, kita find, kita sebentar. Okay, kita bermula mana nak digarang nombor 2 lah dulu. Kita ikut dia. Okay.
Ito yung ancho. Nak pilih paling gak kuat lah. Kali libas game pre
Dan subscribe. Okay, subscribe supaya saya lebih banyak upload game-game yang best. Okay, jangan lupa subscribe game. Okay, mission pun dah complete. Disuruh klik follow reward. Okay, kita akan bermain lain kali. Okay, bye. Assalamualaikum.